Masuk bawah malam tadi lah. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Boleh lah kak? Boleh lah. Semua lah. Dulu saya datang dekat mana? Kelantan tu. Sampai kak. Perut nyam-nyam. Wow. Okay. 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 Say show good. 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 Yum. Nyam-nyam. Okay. Okay. Bawa sikit. Esa duduk sikit, Esa. Jom. Dah tadi. Say bye-bye. Good. Kiss. Kiss. Lagi kiss. Ah.